哎，谁还没进来？杰瑞没进来。还有 Jensen、杰瑞跟 Jensen 这两个，现在杰瑞也是还没有 join 回来的嘞。你是国内有过后？给来，我们继续啊。Namun begitu, pihak berkuasa menolak fitnah tersebut apabila kilangnya udah Zain telah melebihi 10 hari. Eh, bukan 10 jam, 10 hari ya. Ia maksudnya, yang berkaitan dengan menolak fitnah. Ini adalah salah. Fitnah apa itu? Fitnah? Anda tahu tak fitnah? Fitnah adalah hujbang. Fitnah adalah hujbang. Tetapi ini adalah hujbang, tidak terkenal. Oh, dia telah dihujbang. 绑架了啊！可是警方他推翻这个诽谤，不是诽谤，推翻这个看法，因为他因为这个吴大长已经失踪超过10天了，已经超过10天了，所以应该是不是毒，不是 fitna，应该是什么？应该换成什么字？好的，土豆汉，你有听过这个字吗？土豆汉。杜罗汉，我们华语叫指责，哎，不是指责，指控，哎，这个指控，哎，出名指控讲他被抓、被绑架吗？可是警察讲这个指控呢是不对的，因为他已经超10天不见了。还有 menurut pihak polis tidak munasabah，tidak munasabah 是不逻辑啦，哎，apabila penculikan berlaku tanpa apa-apa tuntutan dari pihak yang melakukannya dalam tempoh tersebut. 以逻辑来讲，如果你被绑架的话，通常那个绑匪哦，他就会立刻通知他家人要拿那个赎金嘛。可是10天了都没有得通，收到这个任何的这个绑匪的赎金，打电话来赎金，所以警方就排斥这个指控，讲他是被绑架的，他不可能绑架，应该是失踪了，蹦迪去哪鸟了，来蹦跑死在哪鸟了。所、so, 以这边的任何错是什么？另外一个应该是本主力干，你们发现到没有？它多了一个 K，应该是本案吗？不是本干吗？就本主力干，berlaku tanpa apa-apa tuntutan，这个是非常明显的错误，应该是 daripada 才对。pihak yang melakukannya dalam tempoh tersebut. Okay, siap. Okay, mari kita tengok. Yes, istilah 真是有一点会比较难的，真是有点难。istilah，所以在这个 part 里面最难就是 istilah，所以你们要多读多看，就是这样啦。没关系，11分嘛。这边如果你真是 istilah，istilah 它不会完全出完 istilah，可能是一两题就是 istilah 的，不会就没办法了 至少你还这些基本的你都懂了哈。买文你要变好，就是要多读了啦，有瑞。baca banyak，banyak membaca，你都会做诶？你们的karangan ayat 哦，讲 banyak membaca，你们要自己做吗？banyak membaca。OK，来我们看这个。你们认为更难的这个 part，就是这个 Basmanian Standard 啊，古文啊，OK，古文很容易的，哎，古文啊，它有很多个做的方式，其中一个方式哈，你要成为第三个人看整件那个故事，整个故事，然后难的地方我觉得最难的地方啊，在这个 part 啊，就是你要描述那一个人的。感受跟心情，因为在这边我们也是有讲到，有会用到这边，你要描述他的感受跟心情，那个难就是在这里。其他的呢，你要了解这个句子，你只要翻译出来，他这个人在做什么，他在讲什么吧？所以我们来看一下这个啊，这个它不算难，在这边有三个句子，他讲 setelah sudah tetara Sari berkata-kata demikian itu, maka orang penyuruh daripada parti Gajah Muda itu pun datanglah, 明白吗？这个句子。看啊，setelah sudah 是什么？也就是 kata sali berkata kata，就是当 kata sali 讲完话之后，
然后 orang penyuruh 就是下人，就是佣人呐、啊。这个佣人是谁的佣人呢？巴提嘎家的佣人就到了，不达当啦，达当的意思就是参拜的意思啊，在我们的古文里面，达当啦。所以你怎样翻译呢？你可以这样子写啊，我开始讲话了啊，setelah 啊，ketala sari selesai setel sudah 就 selesai 的意思嘛，selesai 什么？berkata kata。kata-kata，然后逗号，orang penyuruh 这边我们变成本来有 standard 的话，我们叫做佣人，我叫 orang 什么？orang suruhan，哎，orang suruhan 啊，pati gajah mada pun sampai。明白吗？这意思，哎，说他当他讲完话之后呢，这个巴蒂嘎家的佣人到了，然后接下来，maka dilihatnya kepada Sari sedang berkata-kata dengan ibunya seperti laku orang berkelahi. Laku orang berkelahi 的意思叫吵架，berkelahi 叫吵架啊，就像在吵架着。哎，他跟他妈妈讲话，像在吵架。所以这边你要明白这个句子。这个尼亚在这边，他扮演很重要的角色。说马格里里哈尼亚是指是谁？是格达拉萨利还是这个奥朗本尤洛？你要弄清楚哦。这个尼亚哈其实是这个下人或者是佣人。当他到了之后，这个佣人看到格达拉萨利正在，yes，他正在跟他的妈妈讲话，好像在吵架着。哎，seperti laku orang berkelahi。哎，这个后面的냐呢，이부냐是指的是格达拉萨利亚啦。这边前面的냐是指的是오랑本유로，所以你要很了解咯哈，在这里，所以这边你要讲回答，你要可以写디亚，你不用写오랑수로하나，你写디亚就可以了啦。哎，디亚，멀리하格达拉萨利berbercakap 뭐 dengan ibu nya seperti orang berkelahi，这个没有办法翻译 berkelahi，就是 orang 本来就很吵架的人，这样讲话的像吵架的人 orang berkelahi。OK，然后接下来你看。啊，在这个句子最后一个句子啊，你要表达这个达利的想法，他的感受。他讲，setelah dilihatnya oleh kepada Sari orang datang sembah itu, maka kata kepada Sari kepada orang itu, siapa tuan hamba ini? 所以你要描述说，当这个达拉萨利啊，他看到了之后，哎呦，他知道有人来了，然后这个达拉萨利就便问你是谁？所以你要了解，格达萨利他看到他的时候，他知道他警觉有人在来吗？因为他正在做什么？他正在跟他母亲讲话，所以有人来了，他就警觉，他知道有人来了，他就问谁人来了？你是谁？哎，所以这个句子跟前面的句子你要有这个连接性啦啊，所以这边你就可以讲啊，格达萨利，格达萨利，门尼达利，他知道门尼达利。Kedatangan orang itu, lalu dia bertanya, "Ajuan, oh, siapa tuan hamba?" So, 在这边，这个就是描述他的感受啦。他警觉，他知道有人来了。可他刚刚偶然一度，然后他就问谁人来了？你是谁呀？
可以吗？好，小朋友没有，小朋友大家想要写一下，吵一下。OK，然后接下来free bus 我们先 skip 掉先啦，因为我要想要去看一下这个 particle 五目下面的 particle 五目，因为我怕我做完 free bus 又不够时间做 particle 五目，我先做 particle 五目先。OK，particle 五目来，我们一起做好不好？我们来讨论一下这个 particle 五目。当你拿到这个题目的时候，particle 五目嘛，它有三个有两个 particle，一个是 particle 五目，一个是 particle sastra。哎，particle sastra。第七题也是 particle sastra fix 好的，一定是 particle umum，然后到 particle sastra。这 particle umum 呢，你当你拿到题目之前啊、你答之后呢，你就要去把其他的 soalan，哎，先把其他的 soalan 先，然后才去读它的 particle。不要做两次工啦，哎，做你读 soalan，你大概你知道有一些答案可以从哪里找到，因为有一些答案哦，不是 KBAT 的题目的话，还会叫你从这个 particle 里面找出答案来的，啊？所、so, 以这边我们就想，我们先看一下 particle 先啦，啊，因为我要跟你们解释一下里面在讲是什么东西。Okay, bahasa tu, 我们先看一下。Ayam, yang peredaran zaman telah mengubah kecenderungan remaja pada masa ini untuk mengisi waktu terluang. 哎，就是因为现在时代的改变呢，还导致到现在的孩年轻人呢，他们在填补他们空余的时间呢，已经变化了。哎，不像以前这样啊，几个 masa dahulu。Remaja akan mencari rakan sebaya untuk menjalankan aktiviti di luar rumah secara berkumpulan dan berbentuk fizikal. 啊，不像以前呐、啊，以前的现年小啊，这些年轻人啊，如果有空余的时间，waktu terluang 就是空余时间哦，他们都会去找他们的好朋友啦，来进行一些户外活动啊，就是像 group 啦，secara berkumpulan 啊，一群进行一些户外活动。Namun begitu, 但是 pada masa hari ini。Kebanyakan remaja lebih berminat untuk berkurung sendirian di bilik dengan memberikan tumpuan terhadap peranti elektronik masing-masing. Ah, 现在就像你们这样啦，现在年代的年轻人呢，他们都大多数呢，他们都喜欢躲在房间里面自己一个人，然后看他们的电子产品，peranti elektronik 就是你们的 smartphone 啊，你们手机啦。No, walau bagaimanapun, aktiviti tersebut bukan sahaja menjadi kegiatan untuk memenuhi waktu terluang.Bahkan menjadi kegiatan utama yang melibatkan penggunaan masa yang banyak sehingga menyebab remaja ketagihan peranti elektronik. 他讲，虽然如此呢，这个不但如此啊，这个现在年轻人呢，他们填补时间呢，用这些看这些 peranti elektronik 啊，再加上他们过多太多时间在使用这些产品呢，导致到他们会ketagihan会上瘾啊。Ketagihan peranti elektronik. Nah, secara umumnya, peranti elektronik berfungsi sebagai medium menyampaikan maklumat dan komunikasi dalam kehidupan harian. Kita tahu, 那我们来看一下这巴汉读啊，有时巴汉读啊，它会给你 pictures 啊，图片，然后图片有一些字，然后你要 focus 里面的字，你会以为哦，只是个图片吧？没有，你要去读一下。他讲嘛，saya bersyukur kerana penggunaan telefon bimbit dalam kalangan anak saya masih terkawal. Saya akan berikhtiar untuk mengawal mereka dalam penggunaan alat elektronik, alat telekomunikasi ini. So 他讲我很感恩呐、啊，我的孩子们使用这个 computer 啊，telefon bimbit 啊，还是受到控制的，然后。我会每天去去怎么讲去监督他们使用这个电子产品啊alat komunikasi ini. No, saya bimbang jika mereka terleka hingga mengabaikan pelajaran. So, 他们会疏忽啊，然后导致他们忽略了这个他们的学业。那另外一个人就讲了，ketagihan tinggal laku ini amat berbahaya. 讲这个电子产品的这个上瘾啊，会很带来很大的威胁啦。Siapa sangka gadget canggih ini akhirnya membahayakan kita semua lah. Anak lelaki saya juga sudah kurang berinteraksi dengan saya sejak dia memiliki telefon bimbit. 他在抱怨了，他讲我的孩子啊，现在啊，当他们有这个电话之后，他也很少跟我沟通了啦。然后 agaknya dia juga sudah terkena nomophobia. 听过这个字吗？nomophobia. Nomophobia. Nomophobia 我们叫做无电话
恐惧症，而不是电话，无手机啊，不是电话，手机才对，无手机恐惧症，有没有这个有没有这个症状啊？当你没有，你有看手机一下，你就觉得很焦虑，哎，不是有人找我啊，还是什么啊，还是怎样啊？有这个 monophobia 无手机恐惧症，不懂会不会有现在很多这种学生呢、啊、有这个 nomophobia 呢？因为大家在家学习的时候，长期都是看手机嘛。现在大家全部回去学校上课的时候啊，你们在班上，你会不会有这个无手机恐惧症呢？nomophobia 啊？OK，so 他讲，그다음에이모습이아다시된가스더라지금이다리리시고니양디하다비아간버담바啊，它的风险会越来越严重啊啊。OK，发嘛，都发他们这两个 bodygan 蛮容易的，所以 bodygan 乌木是比较容易的啦。所以他讲 berdasarkan bahasa itu，通常你看 A 的第一题啊，他都会问你一些 maksud，还有你 berikan maksud waktu terluang，哎，上面的这些 waktu terluang 很容易啦。你看它的分数2分哦，因为有两个字嘛，每一个字你翻译成另外一个意思就有分数了，直接翻译不了。waktu 我们可以翻译成什么？masa 啦，时间哦，waktu 就是时间嘛。的 luang 呢，就是 waktu，那半空闲时间，你这样子的话就有2分。如果你只翻译到 waktu 是 masa，你就有1分呢。的 luang 你翻译不到的话，你就零分哦，就是哪一分罢了。就是这样，它的 schema 啦。OK，然后第二题呢，它讲 berdasarkan bahan satu 还有 bahan dua，OK，你要从第一个 bahan 跟 bahan dua 啊，一定要有啊。它如果它讲 bahan satu，你就回答 bahan satu 罢了。bahan dua 的话，你一定要从两个 bahan 里面拿出它的答案，如果没有的话，你拿不到满分。OK，还有 nyatakan kesan penggunaan telefon bimbit dalam kehidupan harian remaja pada hari ini，是不是有讲到几个？是不是？所以我们看了 berdasarkan bahan satu 跟 bahan dua，OK，我们看 bahan satu 的话会有什么kesan？扩散有什么后果？在这边，哦，这我不写给你们了，我直接 highlight 啊。有什么扩散？第一个是remaja ketagihan peranti elektronik 哦，是不是？第一个，它上瘾吗？然后还有嘞，还有一个，也就是lebih berminat untuk berkurung sendirian di dalam bilik。他比较喜欢自己一个人关在这个房间里面，按他自己的手机，没有人吵他，所以这是格桑呢。penggunaan peranti elektronik 这个，然后这个 bahasa tu 的 bahan dua 呢，mengabaikan pelajaran，这是格桑。然后这边呢，这人是 monophobia 咯。可是这个就只会表，你不会讲啊。跟那 monophobia 啦，OK，你要换一换它的表达方式啦。你可以讲，mereka akan terdedah dengan masalah nomophobia。啊，这个是第三个的，哎，第四个的意思。所以这边有四分呐、啊，哎，有4个 EC，你写完的话就拿满分哦。其实你写三个已经是足够的啦。啊，哎，所以我们这个我不写给你们，因为答案在 body 可以找到。所以我们来看一下第三题，第三跟第四啊，你看7分呢，都是 K 八的分数来的，问你的意见，所以不要浪费这个 body 干五目送分的，这个是。Oke, okay, saya akan cakap penggunaan telefon bimbit dalam bidang teknik komunikasi amat meluas pada masa ini. Nah, dalam keadaan tertentu, penggunaan telefon bimbit menjadi tidak terkawal, so, pusat kontrol, betul tak? Menggunakan telefon bimbit, terutama smartphone. Okay, soalan lain lah. Pada pendapat anda, apakah faktor-faktor yang mendorong remaja lebih gemar menggunakan telefon bimbit pada waktu luang? Ada apa faktor yang menyebabkan sekarang ini orang muda sangat suka menggunakan smartphone? Ada apa faktor? Anda adalah orang muda, anda harus tahu apa sebabnya. Ada apa sebabnya? 什么原因导致你很喜欢，一直想要玩电话，玩电话，玩电话？可能是什么？可能第一个，mereka suka akan
所以啊，suka akan 因为 lonely，哎 也是可以，suka akan aplikasi terkini yang terdapat dalam telefon bimbit。你要这样可怜嘛？找 Siri 聊天，哎呦，有没有这样可怜？你应该讲哦，你可以讲berasa kesunyian kerana ibu bapa sibuk bekerja 啊，也是可以吗？有很多答案的，很 open 的这个题目，这是我给你们一些比较其中一些 answer 啦啊。第一个是他们很爱里面的一些apps，哎，他们喜欢玩里面的一些 apps，所以他们沉迷咯。第二个可能是什么？他们觉得这个电话呢，telephone bimbit boleh memuat kan？Memuat memuat turun pelbagai hiburan yang menarik。还可以下载很多有趣的这个我们讲娱乐啊，可以玩 game 啊，看戏啊，聊天啊，跟 Siri 聊天啊，OK？然后第三个可能是因为朋友的关系，对不对？年轻人啊，朋友讲，哎呀，走咯，打 game 咯，打 game 咯，一起打 game 咯，走咯，我们聊天咯，我们来 video call 还是怎样啊？可能是因为本阿罗，rakan，哎，sebaya juga merupakan punca remaja lebih gemar menggunakan telefon bimbit，太方便了，吃饭靠它，找钱靠它，打电话也靠它，消耗 free time 也靠它，对不对啊？你可以想了哦，telefon bimbit mendatangkan banyak kemudahan，的嘛，说这些吧吧吧，你这样写了也是可以。哎，这是我的其中三个 example 啦，手机是万能的。OK，来，你可以，但可是当你回答的时候，你不可以只像我这样子直接写 point four 吗？你要回答完整的句子。Faktor faktor yang mendorong remaja gemar menggunakan telefon bimbit pada waktu terluang adalah，或是 ya 啦，这三个都可以。OK，我要快一点了，现在时间不多了，我们看最后一题啊。他讲，如果你的朋友呢有这个 nomophobia。啊，沉迷玩这个电话，你成为这他的好朋友，你应该要怎样去劝告他们那些哈尼的 rakan supaya tidak terlalu fokus dalam hobi tersebut？你怎样去帮助他？如果哈你发现他有沉迷在玩手机的话，第一个你可以讲，你可以劝他那么那些哈蒂，那些哈蒂呢什么？mencari hobi yang lebih berfaedah。可能他讲，哦，我玩手机也是个我的兴趣吗？只是兴趣是没有益处的。哎呀，你去找更有益处的这个，OK，可以去吧。然后有什么呢？我可以向他解释这个 nomophobia 对健康带来的危害，也可以吗？哎，menerangkan kepada nya tentang keburukan nomofobia terhadap kesehatan diomacinkan datang dari Weihai. Ah, 还有可能讲哦，OK 啦，你要帮助他讲，OK 啦，为了让你摆脱这个沉迷，我们一起去做别的有意义的东西。啊，你可以 mengajak 啦。Mengajak rakan melakukan pelbagai aktiviti riadah. Nah, tak payah pergi wana, tak payah pergi ye chan, tak payah pergi tak cai jauh ce, buat sesi cita de yun dong, sesi lah aktiviti riadah. Nah, yus, cukai ya. Okay, 有时候你看四分哦，你不需要写完四个意思啊，你写三个意思，那完整的句子就可以很足够拿满分了。如果你要保守一点，你要写完四个意思也 OK 啦。也是有很多很多的这个 point form 可以写啦 point。
好吗？所以啊，我们就先到这里先啦。然后剩下那个《布里巴瑟》啊，还有这些《布迪甘萨沙》还有《novel》，还有《鲁姆山》，我们就下一堂课我们再做了。OK， 所以你们写完了，你们就可以下课了。我们下星期见。先生，请慢点嘛，先生。OK， 拜拜。